Salam semua, kita bertemu lagi dalam episod ke-14 drama Berseri Andai Itu Takdirnya. Jom. Orang tu cik. Cerai je lah. Kalau gini apa, berubah macam tak berubah aja. Sebab mula-mula kahwin tu bukanlah ikhlas sangat nak berkahwin. Sebab nak tutup malu je. Lepas tu Azril pun kahwin macam kena paksa. Kena paksa kahwin. Bukan itulah. Dia kahwin tu sebab nak nyek seorang. Kalau cerai pun ke kalau cerai tu takut apa, malu juga ke, takut semua orang tahu, sebab takut jadi perhatian media, sebab dia orang terkenal kan. Bila cerai ke mesti keluar berita ini anak anak Datuk Mega Holding yang gitulah contohnya. Lepas tu keluar berita, lepas tu mesti orang tanya punca perceraian. Gitulah kalau dah kahwin dengan orang atas ni, dia tak nak terpaksa terkurung lah macam tu. Sebab apa yang berlaku tu semua dia sembunyikan, kecuali di kalangan kawan-kawan baik dia je. So yang tahu pasal apa keberadaan apa keadaan Alia tu kawan baik dia lah, macam Umaira semua. Lepas tu dapat pula jenis suami yang tak berpendirian. Kejap okey, kejap tak okey. Lepas tu berubah, kejap tak berubah. Lepas tu banyak lagi unsur-unsur yang mengganggu juga perkahwinan mereka, macam Faizal dan Emily. Dua benda tu lah. Selagi benda tu tak ada, dua orang tu tak ada, terganggulah rumah tangga Alia dan Azril. Kita jumpa lagi esok. Sekian.